KPM. Subjek kita ialah pendidikan jasmani dan pendidikan muzik di mana topiknya ialah flora dan fauna. Tapi macam biasalah, bukan Mira yang akan ajar adik-adik dekat rumah. Kita ada guru kita. Kalau nak tahu siapakah beliau, siapa cikgu kita, ayo kita saksikan dahulu profil guru. Fakri. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar cikgu? Waalaikumsalam. Baik cikgu ya. Terima kasih cikgu kerana sudi datang. Sama-sama. Cikgu, saya difahamkan cikgu merupakan seorang jurulatih aerobik peringkat kebangsaan. Ya, betul benar, cikgu. Mira. Betul. Wah, hebatnya. Okey cikgu, sebelum saya berkenalan dengan cikgu terlebih dahulu, saya ingin minta cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu, okay. Memandangkan kita kena ikut SOP yang telah ditetapkan. Silakan cikgu. Baik. Sanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Kemudian saya pula, apabila kita sudah sanitasi tangan kita, kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Ini cikgu, itu cikgu punya bekas, silakan. Dan saya juga. Okay, bila kita sudah simpan di dalam sampul pelitup muka kita, barulah kita boleh mulakan kelas seperti biasa. Jadi adik-adik yang dah boleh kembali ke sekolah untuk sentiasa ingat bawa hand sanitizer anda di mana sahaja anda berada dan sentiasalah pakai pelitup muka. Baik, cikgu. Silakan cikgu ambil tempat. Baik. Okey. Cikgu, tadi kan saya kata saya nak berkenalan sedikit dengan cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan dahulu cikgu dari sekolah mana dan berapa tahun dah cikgu ajar subjek ni. Silakan. Okey, nama saya Fakri bin Muhammad Noor. Saya merupakan guru di Sekolah Kebangsaan Bangsa dan saya sudah mengajar lebih kurang 15 tahun. Wow, lama tu cikgu. 15 tahun ni cikgu. Apa sebenarnya yang kita nak belajar? Saya nampak tentang flora dan fauna, ada pokok, ada haiwan kan cikgu. Apa yang kita nak belajar sebenarnya cikgu? Okey, hari ini kita ada topik yang sangat istimewa iaitu kita akan belajar pergerakan berirama. Wow, pergerakan berirama cikgu. Ya. Yeah. Pergerakan berirama tu apa cikgu? Okey, pergerakan berirama ni kita akan bergerak dengan tempo muzik yang kita dengar. Wah, menarik, menarik. Jadi ada muzik yang disediakan cikgu? Ah, mestilah ada. Tapi Mira, apa yang lagi menarik? Kita ada tema Mira. Apa kata tema tu cikgu? Tema kita ialah flora dan fauna. Inilah tema kita nak belajar flora dan juga fauna. Ya, yeah, betul Mira. Cikgu, cikgu, flora tu apa? Fauna tu apa? Okey Mira, fauna merupakan haiwan. Baik. Di dalam satu kawasan atau daerah. Ah, maknanya dia ada banyak haiwan kat dalam tu. Okey. Sama juga dengan flora. Dia merupakan tumbuhan yang berada dalam kawasan itu. Kalau senang ceritanya, flora fauna itu ialah haiwan, flora itu ialah tumbuhan. Oh, itulah rupanya flora dan fauna yang kita nak belajar. Benar, Mira. Tadi cikgu kata tentang ada pergerakan. Kena dengar muzik kan, cikgu? Betul. Macam mana tu cikgu, pergerakan tu? Pergerakannya ada banyak, Mira. Okey. Pergerakan ni kita akan meniru watak-watak daripada flora dan fauna ni. Jadi kalau kita tengok setiap daripada haiwan ni atau fauna, okey, mereka akan bergerak. Baik. Kita nak meniru dulu gerakan yang pertama. Belum lagi Mira. Okey. Mira tengok tak tadi masa awal-awal tadi ada slide yang menunjukkan okey, pergerakan haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Nampak tak? Nampak, cikgu. Ada macam-macam pergerakan kan? Ya. Yeah. Okey. Tapi sebelum tu kita nak meniru pergerakan tadi, pergerakan haiwan dan juga tumbuhan, kita akan membuat memanaskan badan terlebih dahulu. Okey, kita kena warm up dahululah kan, cikgu? Okey, kenapa kita kena warm up ni, cikgu? Untuk apa? Oh, warm up ni sangat penting, Mira. Sebab, okey, kalau kita tak warm up, ia akan boleh menyebabkan kecederaan. Oh,
baru saya faham. Kalau kita buat warm up atau memanaskan badan ni, Mira, okey, kita akan menyediakan otot-otot badan kita dan aliran darah akan mengalir ke jantung dengan lebih lancar. Pentinglah rupanya warm up ni kan, cikgu. Ya, memang okay, penting. Kalau penting, jom kita mulakan sesi warm up kita. Ya, okey, tapi sebelum tu, Mira, cikgu nak Mira pakai topeng dengan cikgu dulu. Pakai topeng dulu, cikgu. Yeah. Boleh, cikgu. Mira, apa? Kita ada banyak topeng kat sini. Betul. Mira suka gajah ataupun tikus? Mira nak pilih, saya nak pilih gajah lah, cikgu. Gajah, eh? Okey, Mira boleh ambil gajah. Okey. Tapi gajah kena besar sikit lah. Gerakkan dia. Kalau tukar boleh ke? Kalau nak, boleh. Nak kecil, boleh. Ambil tikus. Baik, terima kasih, cikgu. Ada tikus, ada gajah. Okay. Ni ada tikus hitam. Saya ambil tikus putih lah. Okey, tikus putih pun boleh. Alright. Saya pakai. Okey, gajah. Cikgu pakai gajah, Mira pakai? Tikus. Tikus. Baik. Alright. Okey. Okey, kejap ya, cikgu. Saya cuba. Okey, cikgu. Boleh nampak, Mira? Nampak. Okey, kita akan memanaskan badan. Okey, dengan lagu yang sangat istimewa. Nama lagu ni ialah Gajah Menari, Mira. Gajah Menari. Alright, kita menari, okey? Okey. Okey. Ni belalai gajah. Di hutan sunyi. Mencari kawan. Okey, bergerak. Sama menari. Okey, ikut cikgu ya, Mira. Okey. Okey. Kita pergi sana, Mira. Ke kanan. Kita ke arah sana, Mira. Lenggang ke kiri. Ya. Yeah. Okey. Ke kanan. Lenggang-lenggang ke kiri. Okey, kita hentak kaki, Mira. Okey, sekarang kita berlari. Berlari anak, berlari anak. Ya. Macam tikus. Kita tunduk sikit. Kecil. Comelnya tikus ni. Mencari kawan-kawan. Okey, boleh pusing, Mira. Okey. Bersedia, Mira. Kita gerak sana. Jengkit, jengkit. Jengkit, jengkit. Jengkit, jengkit ke kiri. Ke sana. Jengkit, jengkit, jengkit ke kanan. Lagi sekali. Jengkit-jengkit ke kiri. Okey, lompat sikit, Mira. Boleh lompat? Boleh. Sikit je. Okey, kita mula lagi, Mira. Okey, buat gajah-gajah. Okey, kita gerak ke depan. Saya seekor gajah di hutan sunyi. Lagi, Mira. Mencari kawan-kawan. Mengayun. Okey, bersedia? Sedia, cikgu. Pergi ke sana. Pergi ke sana. Lenggang ke kiri. Lenggang, lenggang, lenggang ke kanan. Lagi sekali. Lenggang, lenggang ke kiri. Okey, hentak kaki macam gajah. Angkat tinggi. Okey, Mira, kita nak jadi tikus. Tikus yang comel. Cikgu, tikus ni lari. Lari, lari, lari. Saya nak waktu. Nak pergi mana tu? Mencari kawan. Lari, lari. Sama menari. Okey, menjengkit, Mira. Jengkit, jengkit, jengkit ke kanan. Jengkit, jengkit. Jengkit, jengkit, jengkit ke kiri. Lagi, lagi. Jengkit, jengkit, jengkit ke kanan. Lagi sekali. Jengkit, jengkit ke kiri. Okey, lompat sikit, Mira. Lagi. Lompat. Okey, tarik nafas. Lepaskan. Sekali lagi. Kita dah memanaskan badan, Mira. Seekor gajah dan seekor tikus yang berlari-lari. Mira dah rasa badan dah panas? Betul, badan saya dah panas. Cikgu, saya buka topeng dahulu. Boleh. Okay, boleh, Mira. Kita buka topeng dulu. Okey. Okey. Wuh, itulah dia. Kita dah boleh lari dah, cikgu. Yeah. Kita berhenti berehat dulu, cikgu. Boleh tak, cikgu? Boleh. Kita minum air dulu. Okay. Kita ambil nafas dulu. Lepas tu kita masuk. Apa pula yang di belakang ni? Ada pergerakan lokomotor, bukan lokomotor. Jadi kalau adik-adik di rumah nak tahu, kita berhenti berehat dahulu. Kita kembali selepas ini. Hanya di... KPM.
KPM. Baik, tadi sebelum kita berhenti berehat, saya dan juga cikgu buat warm up terlebih dahulu. Saya jadi tikus, cikgu jadi gajah. Baik cikgu, di segmen kedua ini katanya cikgu nak terangkan hula tentang pergerakan lokomotor dan juga bukan lokomotor. Apa tu cikgu? Okey Mira, kita akan menerangkan apa itu lokomotor dan bukan lokomotor. Tapi terlebih dahulu, okey, mari kita ke belakang sikit. Baik. Ha, cikgu akan ceritakan apa itu pergerakan lokomotor dan bukan lokomotor. Okey, untuk pergerakan lokomotor, kita akan berubah tempat, Mira. Okey, dari satu tempat pergi ke tempat yang lain. Okey, contohnya seperti berjalan. Okey, bila kita berjalan, kita dah berubah tempat. Okey, melainkan kalau kita berjalan setempat lah. Ya, kalau setempat begini sajalah kan, cikgu? Ya, betul. Tapi kalau kita berjalan ke depan atau undur ke belakang, kita sudah pun berubah tempat. Baik. Ya, selain itu, betul. Kita juga boleh berlari. Mira suka berlari tak? Saya suka lari, cikgu. Saya dulu wakil sekolah, berlari. Wakil sekolah, hebat, hebat, hebat. Okey, kita berlari. Okey, juga akan berubah tempat. Ya. Okey, seterusnya kita boleh mencongklang. Mencongklang, mencongklang tu apa, cikgu? Mencongklang ni, okey, juga berubah tempat. Tapi memerlukan kedudukan yang betul. Okey. Contohnya, kalau kaki kita ke depan dan satu kaki lagi di belakang, okey, kaki di belakang tidak akan pergi ke depan. Baik. Okey, contohnya, nampak? Macam tu. Okey. Saya faham. Mira nak cuba? Okey, saya cuba ya, cikgu. Macam ni, kaki di belakang hanya di belakang sahaja. Betul. Kaki di hadapan yang akan bergerak ke depan. Macam ni, cikgu. Betul? Ya, pandai Mira buat. Okey, ini mencongklang. Ini mencongklang, okey. Alright. Terusnya, melonjak. Tahu tak Mira melonjak macam mana? Cikgu, cikgu, melonjak dengan melompat tu sama ke lain, cikgu? Dia ada lebih kurang perbezaan dia ada. Okey, dan ada juga persamaan. Okay, jika kita melonjak, kita akan berada satu kaki di udara. Okey. Okay. Contohnya, okey, kita lompat satu kaki naik ke atas. Mana tadi cikgu lompat satu kaki? Kalau Mira tak berapa pasti, Mira bayangkan di bawah ada longkang. Okey, ada longkang, kita nak elakkan diri dari terjatuh pada longkang. Okey, kita akan melonjak. Okey, saya cuba. Kita akan melonjak. Betul, cikgu? Boleh cuba sekali lagi, Mira. Okey, kita kena bayangkan ada longkang di hadapan. Untuk melonjak, kita kena melonjak. Ya, pandai Mira. Okey, satu kaki ke depan dan dua kaki tutup. Ya, begitu. Okey, faham. Itu tentang melonjak. Bagaimana pula cikgu dengan menggelongsor? Menggelongsor ni Mira. Okey, kita bukannya menggelongsor naik atas gelongsor tu. Okey. Yang itu kalau kita pergi ke taman tema air kan, kita boleh menggelongsor. Betul. Okey, kita juga boleh menggelongsor dengan menseret satu kaki. Begitu, okey. Nampak? Satu kaki. Menghirit satu kaki. Ya. Menghirit satu kaki. Itu namanya menggelongsor. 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 Macam tu. Menggelongsor ke depan. Menggelongsor ke belakang. Betul, Mira. Okey, itu menggelongsor. Dan yang terakhir sekali untuk pergerakan lokomotor, cikgu? Kita juga boleh melompat. Okey, melompat ni kita boleh buat dua kaki. Okey. Melompat dua kaki. Ini melompat. Ini melompat dua kaki. Dan kita boleh melompat sebelah kaki. Satu kaki? Ya, satu kaki. Okey, saya cuba cikgu, saya cuba. Cuba. Satu. Saya dengan cikgu dah sama-sama boleh? Boleh. Okey, untuk melompat satu kaki ya. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, macam ni. Mungkin Mira dulu masa kecil pernah bermain teng-teng. Saya suka main teng-teng. Campak batu, kita lompat. Satu kaki kan? Itulah melompat satu kaki. Ya, melompat satu kaki. Okey, baik cikgu. Cikgu, saya difahamkan untuk pergerakan lokomotor ni juga ada iringan muzik. Betul ke cikgu ada muzik? Betul Mira, tapi sebelum tu cikgu akan ajar laluan dulu. Laluan? Sebab kita ada laluan yang kita nak pergi. Kalau kita tak tahu laluan, nanti kita boleh berlaga. Okey. Betul tu, cikgu. Pertama kita boleh buat laluan. Laluan kita laluan lurus. Jadi kita akan bergerak ke depan. Okey. Ini laluan lurus. Baik. Dan undur ke belakang. Baik. Okey. Sekali lagi. Ke depan. Ke depan. Dan ke belakang. Ke belakang. Ini lurus. Ini lurus ke depan dan ke belakang. Baik. Okey, selain itu kita juga boleh membuat laluan zigzag.
Zigzag. Okey. Zigzag tahu tak macam mana, Mira? Macam mana, cikgu? Betul, dia macam Z lah. Okey. Okay. Kita akan ke sisi. Sini. Kemudian kita mara ke depan. Mara ke depan. Mara ke depan. Kita undur ke belakang. Undur ke belakang. Ya. Yeah. Zigzag. Okay. Cikgu, ini cikgu nak tunjuk laluan dulu baru lepas ni nak pasang muzik kan, cikgu? Ya, mestilah. Okay, kalau kita tak, nanti kita tak tahu nak pergi mana kan? Okey, okay. Ada lagi, Mira. Okay. Kita juga boleh berpusing. Baik. Okey. Mira bayangkan bahu kiri Mira, tapi murid di rumah boleh membayangkan bahu di sebelah kanan. Okey. Jadi sebelah kanan, bayangkan bahu kanan murid. Okey. Kita akan berpusing. Pusing. Pusing. Ini namanya mengikut arah jam. Okey. Okey. Kita dah belajar tiga laluan dah ni, cikgu. Okey. Kita juga boleh berpusing di sebelah. Ke sebelah kanan. Lawan kita arah jam. Okey. Kita akan berpusing. Pusing. Ya, yeah, okay. Berpusing. Jadi kita boleh ikut arah jam dan juga lawan jam. Baik. Okey? Okey. Itu jadi tiga laluan, cikgu. Tiga laluan. Cukuplah. Cukuplah untuk yang pergerakan lokomotor ni, cukuplah tiga laluan dulu, cikgu kata. Okey, jom cikgu, kita menari dengan muzik. Ya. Yeah. Jom. Ke depan dulu kan, cikgu? Ke depan kita sedia. Ke depan dulu, ya. Okey, kita ke depan dulu. Mana muzik kita? Jom kita dengar. Itu dia. Jom. Okey, Mira. Berjalan setempat dulu, Mira. Okey, yang penting kita bergerak mengikut muzik. Okey, jalan ke depan, Mira. Lurus. Okey, dan mundur ke belakang. Lagi sekali. Okey, ke depan. Dan undur ke belakang. Ke belakang. Okey. Boleh, Mira? Boleh. Kita ikut tempo muzik, ya? Alright. Okey, kita nak berpusing, Mira. Sedia? Sedia. Sedia. Pusing. Pusing. Kita, cikgu, pusing. Okey. Arah lawan jam. Kita pusing arah lawan jam pula. Tak cukup, Mira. Lagi sekali. Lagi sekali pusing. Ikut arah jam. Kemudian, cikgu. Lagi sekali. Arah lawan, lawan jam. Pandai, Mira. Okey. Okey, Mira tengok cikgu, ya. Kita langkah ke sisi. Okey. Kemudian kita pergi ke sisi lagi. Ke sisi. Ke sisi lagi, Mira. Ke sisi. Okey, patah balik. Ke sini pula. Okay. Ke kanan. Ke kanan. Ke kanan. Ke kiri. Ke kiri. Okey, sekarang Mira tengok cikgu punya pergerakan. Mencongklang tadi kan, cikgu? Macam mencongklang. Ya, betul. Boleh, Mira? Boleh, cikgu. Kaki di depan dan kaki di belakang. Okey. Tidak, dia ke depan dan ke belakang. Ke depan, teruskan. Ke belakang. Kita boleh buat lagi laju, Mira. Okey, cepat. Ke belakang pula. Lagi, Mira. Ke depan. Mencongklang. Okey, Mira, kita nak buat melonjak, Mira. Okey. Okey, kita gerak dulu ke kanan dan ke kiri. Ke kanan. Dan ke kiri. Ya. Yeah. Tengok kaki cikgu. Lompat. Lompat. Kita melompat. Lompat. Bayangkan ada longkang di situ. Lompat. Betul, cikgu. Lompat. Yeah. Lompat. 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 Okey. Okey, belum habis, Mira. Kita nak berlari pula. Jom, cikgu. Berlari. Okey. Berlari laju boleh, Mira? Laju. Okey. Lari laju ke depan. Ke depan. Pusing ke depan. Undur ke belakang. Patah balik, cikgu. Lagi. Depan balik. Belakang semula. Mira okey, Mira? Okey, cikgu. Okey. Lepas ini kita nak berpusing, Mira. Boleh? Okey. Okey. Sedia? Satu, jom. Dua, tiga. Ikut pusing arah jam. Ikut lawan jam. Lawan jam pula, cikgu. Pusing. Macam tak cukup lagi, Mira. Lagi, Mira. Pusing lagi, cikgu. Ya. Yeah. Cikgu, ni apa yang kejar kita ni, cikgu? Laju sangat kita lari ni. Lari laju, Mira. Laju lagi. Murid-murid di rumah semuanya pun berlari. Okey, Mira. Lari. Kita buat laluan zigzag. Zigzag. Okay, boleh? Cikgu. Boleh. Sedia. Kita mari ke depan. Ke depan dan undur ke belakang. Okey. Zigzag, Mira. Zigzag. Okay. Baik. Dan kita boleh melompat, Mira. Yeah. Dua kaki. Lompat. Lompat dua kaki, lompat. Mira. Lompat, cikgu. Lagi. Okay.
Boleh, Mira? Lagi boleh. Empat. Lompat. Okey. Okay. Lagi sekali, Mira. Itu dia. Oh. Lompat. Itu untuk pergerakan lokomotor. Itulah pergerakan lokomotor. Kita bergerak dari satu tempat ke arah yang lain, Mira. Bagaimana pula cikgu dengan pergerakan bukan lokomotor? Bukan lokomotor ni mudah sikit. Mari, Mira, kita tengok di sini. Cikgu, kita ambil nafas dulu, cikgu. Okey. Pergerakan bukan lokomotor ini, kita berada di tempat di paksi yang sama. Okey. Antara pergerakan bukan lokomotor ialah mengilas. Mengilas ni, Mira. Kita setempat saja. Okey. Sini. Okey, mengilas. Senang kan? Okey. Okey, kemudian kita boleh membongkok. Membongkok? Ya. Membongkok bagaimana, cikgu? Okey, kita boleh membongkok ke sisi. Ke sisi. Baik. Tukar arah. Baik. Atau kita boleh memukul ke depan. Ke depan pun sama. Itu memukul, cikgu. Seterusnya, cikgu. Boleh. Mengimbang. Boleh, cikgu? Mengimbang. Mengimbang. Mengimbang, kita angkat satu kaki je. Okey. Jangan jatuh, Mira. Kita imbang badan kita. Okey. Atau kita boleh imbang ke belakang. Imbang ke belakang pun boleh. Okey. Imbang ke depan dan ke belakang. Boleh. Dan kita lepas dah mengimbang, kita mengayun pula, cikgu. Macam mana? Mengayun. Okey. Kita boleh mengayun ke tangan kita. Ayun tangan. Right. Mengayun tangan. Atau nak ayun kaki pun boleh. Macam mana ayun kaki, cikgu? Ayun kaki macam ni. Oh, macam ni. Okey. Ayun kaki, ya. Okey, kemudian kita memusing pula, cikgu. Memusing. Okey. Memusing, kita boleh menggunakan dua belah tangan. Baik. Kita pusing besar. Pusing besar. Atau nak pusing kecil pun boleh. Okey, ini pusing kecil. Pusing kecil. Okey. Pusing besar. Dan ini dah pusing besar. Dan yang kedua terakhir, menarik. Menarik. Mana menarik, cikgu? Menarik, ya. Bukan tarik Mira tau. Okay. Kita tarik. Kita berada di satu tempat yang sama. Okey. Kita tarik, Mira. Okey. Tarik. Ya. Tarik. Okey. Kita dah tarik sekarang tarik. Ni tak nak pula, cikgu. Kita tolak dia. Tolak dia. Okey, kita sama juga. Kita tolak. Okey. Tolak. Atau tolak pintulah. Tolak. Okey, itulah dia. Pergerakan bukan lokomotor pula. Ada sedikit berbeza dengan pergerakan lokomotor kan, cikgu? Betul. Sebab kalau pergerakan lokomotor, kita akan bergerak dari satu tempat ke satu tempat lain. Tapi bukan lokomotor, kita berada di satu paksi yang sama saja, Mira. Okay, kita tak di mana-mana pun. Ya, betul. Okey, jom cikgu, kita main muzik, kita dengar untuk pergerakan bukan lokomotor. Jom cikgu. Okey. Okey. Saya dah sedia ni, mengilas cikgu. Alright. Mira. Kita bounce. Okey. Okey. Dia mengilas. Mengilas. Senang kan? Masa mengikut tempo, Mira. Okey. Okey, kita membongkok. Bongkok. Okay. Sebelah lagi. Bongkok. Tukar. Baik. Mengimbang, cikgu. Mengimbang. Kita angkat kaki, Mira. Imbang. Okey. Boleh. Boleh. Kita dah mengimbang. Boleh imbang ke belakang. Mengimbang ke belakang dan kita mengayun, cikgu. Mengayun. Okey, kita ayun. Okey, ayun. Okey, ayun. Baik. Ayun. Ini boleh. Yang mengayun baik, cikgu. Boleh. Ayun tangan, ayun kaki pun boleh. Boleh, kan, tapi hati-hati ya. Sebab kita berdiri di atas satu kaki. Okey, baik, cikgu. Cikgu, lagi sekali cikgu, kita berhenti berat seketika. Kita minum air sekejap, cikgu. Boleh. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Thank you.
Bidik TV KPM. Tadi sebelum kita berhenti berehat, cikgu ada terangkan tentang pergerakan lokomotor dan juga bukan lokomotor. Di segmen ketiga ini pula cikgu, cikgu nak terangkan tentang apa tu cikgu? Okey. Sekarang kita akan menerangkan tentang bagaimana nak membuat pergerakan lokomotor dan meniru aksi haiwan. Wow, meniru aksi haiwan ya. Okey. Siapa kena meniru ni? Saya ke cikgu? Kerana Mira dah banyak buat tadi. Okay, cikgu bagi Mira rehat dulu. Baik. Tapi Mira. Oh, tapi ada tapi, tapi. Mira teka, apa gaya atau aksi yang cikgu buat? Boleh cikgu, boleh. Namakan haiwannya, boleh? Boleh cikgu. Boleh. Okey. Okey. Mira sedia? Baik. Okey. Tengok Mira. Saya rasa saya tahu cikgu, saya teka eh. Saya rasa macam hau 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 tu. Anak harimau kot cikgu. Anak harimau kurang tepat Mira. Kurang tepat. Cikgu boleh bagi clue tak? Dia haiwan yang lari laju lah. Oh, laju. Terpantas di darat. Kalau dia haiwan yang terpantas di darat, mesti nama dia cheetah. Ah, pandai Mira. Okey, itu cheetah. Cheetah namanya. Walaupun bunyi dia macam bunyi anak kucing, tapi sebenarnya cheetah memang bunyi macam tu. Okey, tapi dia lari laju cikgu. Laju sangat Mira. Baik, okey, itu cheetah. Yang kedua cikgu? Okey, yang kedua Mira tengok eh. Dalam air. Dalam air. Okey. Saya rasa kan cikgu, jawapan dia kalau dalam air ni mesti haiwan ni terkenal dekat Terengganu. Terengganu eh? Kenapa Terengganu? Boleh tak? Terengganu kenapa? Terengganu tak Kelantan, tak Kedah, tak Kuala Lumpur. Sebab dia kan penyu. Oh, penyu. Ya, penyu memang banyak terdapat di Terengganu. Ya, okay. Mana tak cikgu jawapan saya penyu. Betul, Mira. Okey, yang kedua ialah penyu. Penyu dalam air. Ya, penyu ni dia mendayung. Dia mendayung. Ini dah pergerakan mendayung, cikgu. Ya, pergerakan mendayung. Okey, faham. Bagaimana pula dengan haiwan yang ketiga? Okey. Mira tengok eh. Okey. Haiwan yang ketiga ni. Dia apa ni Mira? Dia panjat pokok ke cikgu? Dia panjat pokok Mira. Kalau panjat pokok, panjat pokok monyet. Monyet bukan Mira. Dia kecil je, kecil je. Kecil je. Apa jawapan cikgu? Apa haiwan cikgu? Dia ada ekor, warna dia coklat. Ialah tupai. Tupai. Yeah. Okey. Kalau yang ini apa nama pergerakan ni cikgu? Dia memanjat ke atas. Baik. Memanjat. Pergerakan memanjat, memanjat ke atas. Memanjat, ya. Yeah. Baik, okey. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, okey. Mira tengok eh. Ini pergerakan ni. Ini saya tahu. Apa ni, Mira? Saya tahu. Kejap, yang macam ni ya, cikgu? Dia masuk ke dalam, keluar. Lompat ke atas. Masuk ke dalam, keluar. Saya tahu ini semua suka nama ikan ni. Suka ikan ni cikgu. Ikan apa tu Mira? Ikan lumba-lumba, dolphin. Pandai. Ikan lumba-lumba. Betul. Okey. Okey. Ada lagi haiwan lagi cikgu? Ya cikgu fikir sekejap. Okey. Haiwan ni ada banyak. Okey. Mira cuba yang ini eh. Baik. Okey. Dia melompat. Melompat. Lompat ya cikgu? Melompat. Lompat. Haiwan ni melompat. Dia melompat ke dia terbang sebenarnya cikgu? Saya dengar macam dia terbang. Bunyi dia terbang ya? Dia macam lepas tu dia nampak masa ambil. Dia ambil masa. Okey. Mira, haiwan ni memang terbang Mira. Terbang. Tapi mangsanya melompat. Mangsa dia melompatlah sebab nak larikan diri. Saya tahu haiwan apa. Apa? Ini dia sangat besar. Dia ialah raja di udara. Raja di udara? Dekat udara pun ada raja ya? Ada raja di udara. Nama haiwan ni ialah burung helang. Burung helang. Burung helang dia suka cari mangsa yang melompat dah. Betul. Agaknya apa tu Mira? Arnab. Katak. Pandai. Yang melompat adalah mangsa kepada burung helang. Okey. Seterusnya Mira, ada lagi? Seterusnya? Ada lagi? Okey, apa lagi cikgu? Tengok ya.
Ah, saya dah tahu dah. Dia kedek-kedek. Dia kedek-kedek. Saya tahu dia berwarna kuning ke, cikgu? Warna kuning? Dia ialah itik. Itik pandai, Mira. Quack, quack, quack. Senang je, kan? Okey. Baiklah, yang ini Mira mesti susah nak teka ni. Okey. Ya ke, cikgu? Okey, cuba bagi satu kali. Tengok. Mula macam ni. Apa agaknya? Manakah bunyinya? Okey. Macam ni, cikgu. Bukan, itu ya bunyi yang melompat tadi. Ini bunyi apa ni, cikgu, kalau macam ni? Haiwan ni. Dia dekat udara ke dalam air dia ke? Dia tak ada. Dia dekat tanah aje. Dia dekat tanah. Biasa teka. Dia dekat tanah. Bukan. Loncat. Dia tak meloncat, cikgu. Yang lompat tu kat bawah dia. Okey. Dia tegak je. Dia begini. Begitu aje. Ada tak clue lagi, cikgu, untuk haiwan lagi? Ni? Dia ada banyak ranting. Lepas tu dia ada akar. Dia ada akar. Alah, betul lah cikgu kata susahlah. Susah kan. Saya tak dapat teka, tak tahu sebab apa. Sebab bunyi cikgu yang krok-krok tu bawah dia. Itu bunyi katak. Yeah. Dia lompat-lompat. Betul. Yang ini ni sebenarnya pokok. Pokok, cikgu. Pokok. Puas, saya teka apa. Ada lagi, Mira? Ada lagi? Kalau pokok tu, kadang-kadang bila tiba-tiba kan, ada angin, Mira. Baik. Okey, ada angin. Kuat. Kan, angin kuat. Dan pokok tu akan melayang. Betul. Ini baru sikit, Mira. Kenapa? Akan ada ribut ke cikgu lepas ni? Dah dengar dah. Bunyi apa tu? Bunyi ni bunyi kilat, cikgu. Bunyi gurau. Ya, bunyi gurau. Menandakan hari akan? Hari akan hujan. Dan dia ribut ni, Mira. Tengok, dia berpusing. Berpusing. Kesan je pokok ni, cikgu. Dia patah dulu. Okey, inilah pergerakan pokok ni, cikgu. Inilah pergerakan berpusing. Pergerakan pokok bergoyang, Mira. Baik. Pokok tu bergoyang dan tadi pokok tu macam ni dia buat putaran tu macam berpusing, kan cikgu? Betul, berpusing-pusing dia, Mira. Ya, jangan tercabut dah. Kuat. Tercabut memang jatuh ke belakang. Betul tu cikgu. Cikgu ada lagi ke, cikgu, haiwan lain? Ini pun special, Mira. Okey, susah cik Mira nak teka ni. Baik. Dia macam ni. Apa tu? Chip tu. Dia dekat darat kan, cikgu? Bukan. Habis tu dia dekat mana? Di udara? Bukan, dekat bawah. Dekat bawah? Dia laju kan, cikgu? Dia laju. Saya rasa dia tupai. Tupai? Bukan tupai? Bolehlah, Mira. Betul. Tupai. Apa pula macam ni? Okey. Sebenarnya tapi dia macam ni. Sebenarnya dia mungkin berlari. Laju tupai tu berlari. Okey, cikgu. Okey, baik. Cikgu, itu tadi cikgu dah tiru aksi haiwan tu kan, cikgu? Betul. Cikgu pun nak terangkan kepada kami semua, saya dan juga murid-murid di rumah tentang watak haiwan pula. Watak haiwan. Okey, lepas ni kita akan buat watak haiwan dan kita akan menyanyi, Mira, dengan muzik. Okey. Ada muzik cikgu sediakan, ada ya? Ada muzik. Okay. Tapi kita nyanyi ya? Kita nyanyi. Kita nak pasang sekarang ke kejap lagi muzik tu? Muzik tu kita pasang sekarang lah. Okey, jom kita pasang sekarang muzik tu. Ayo. Okey, cikgu nyanyi Cikgu nyanyi. Okey. Mira boleh ambil alat muzik. Nah, ambil markas. Terima kasih. Okey. Okey. Main gitar. Cikgu main gitar. Okey. Yeah. Gitar. Lagi. Boleh, Mira. Okey. Ewa. Okey, main drum, Mira. Drum. Cikgu. Drum. Lagi sekali. Okey, kita berlari seperti cita. Ewa. Perut dah lapar. Rasa nak makan. Mendayung seperti penyu. Okey. Dah nampak pantai. Rasa nak bertelur. Yeah. Terbang tinggi. Terbang tinggi seperti helang. Raja di udara kan? Yeah. Okey, kita memanjat ke? Memanjat seperti penyu. Penyu memanjat. Okey,
Mira, main drum. Main drum. Lagi. Ting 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 ting. Okey. Okey ke? Berenang. Berenang macam apa, Mira? Berenang macam ikan lumba-lumba, cikgu. Ya, yeah, ikan lumba-lumba. Okey, ni. Ayun. Seperti monyet. Ayun seperti monyet. Ayun. Okey, okay, tengok, cikgu. Lompat. Lompat. Lompat macam katak. Jaga-jaga ada longkang. Ketik-ketik. Terkedek seperti itik. Itik. Itik pulang petang. Balik terbang. Ya. Yeah. Alright, Mira. Freestyle. Freestyle. Okey. Ah, bergerak ikut laluan, Mira. Betul, cikgu. Ikut lawan jam. Lawan jam. Lagi sekali. Lagi sekali, cikgu. Ayuh. Okey, Mira. Tengok cikgu, eh. Tengok okay. Gaya ni. Apa ni? Apa cikgu? Ini buaya, Mira. Okey, buaya. Buka besar lagi ke? Dia ngap. Okey. Lagi. Alright. Itulah dia semua haiwan cikgu dah terangkan. Ada buaya yang akan ngap. Ada monyet yang akan memanjat. Ada ikan lumba-lumba dalam air kan cikgu? Betul. Okey cikgu, kita berhenti berehat seketika. Okey. Boleh. Ada dekat rumah pun masa dah penat, ikut kita menari-nari juga cikgu. Yeah. Okey, kita berhenti berehat seketika. Didik TV KPM. Sepanjang satu jam, cikgu. Apakah rumusan yang cikgu boleh kongsikan kepada saya dan juga murid-murid di rumah? Silakan, cikgu. Okey. Untuk rumusan kita pada hari ini, okey, kita telah bergerak pergerakan lokomotor dan saikan motor dari segi psikomotornya. Baik. Okey. Tadi kita ada bergerak macam melari. Melari. Mencongklang, melonjak betul. Dan sebagainya. Ya, dan kita ada buat pergerakan bukan lokomotor seperti Kita mengayun, memusing. Ya, betul. Ya, betul. Okay. Dan membongkok. Banyak lagi. Okay. Kemudian dari segi kognitif, okay, kita dapat mengenal pasti watak-watak haiwan yang kita lakukan. Okay. Seperti? Seperti penyu yang saya pegang sekarang ini. Mendayung macam penyu. Betul. Okay. Lepas itu kita lari macam cheetah dan juga kita ber kita mengap macam buaya. Macam buaya. Baik cikgu, itu dia watak-watak haiwan yang kita dah belajar kan cikgu. Dan air sekali Mira. Apa tu cikgu? Dari segi efektifnya. Okey, kita akan berasa seronok untuk melakukan aktiviti. Baik, betul tu. Sangat seronok cikgu. Baik. Cikgu, tadi kita dah lakukan aktiviti, kita dah mulakan dengan warm up dan untuk kita akhiri aktiviti kita, kita mestilah kena cool down. Ya, betul. Menyejukkan badan. Macam mana cikgu cara nak menyejukkan badan? Jom cikgu. Ya, mari. Dengan lagunya. Baik, kita nak sejukkan badan. Kita akan buat pergerakan. Okey, tarik nafas Mira. Dan lepas, tarik ke hidung. Tarik nafas. Dan lepaskan ke mulut. Ya. Okey, ayun Mira. Kita mengayun tangan kita. Ayun. Dan kita buat regangan. Baik. Membungkuk ke sisi. Ke sisi lagi. Yeah. Okey. Kaki ke depan, Mira. Kaki ke depan. Ya. Yeah. Dan kita pacakkan tumit. Baik. Boleh rasa regangan? Ya. Yeah. Bagus. Sebelah lagi. Okey. Pacakkan tumit. Okey. Rasakan regangan. Okey. Yeay. Okay. Itulah.
Itulah dia. Yeah. Kita dah sejukkan pada kita. Itu dia. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian cikgu berikan pada hari ini. Terima kasih juga kepada murid-murid yang di rumah setia menonton sehingga ke penghujung rancangan. Bye. Assalamualaikum. Bye. Bye. Terima kasih cikgu. #terimakasihcikgu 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 Didik TV KPM.